Ana berbicara tentang bagaimana kekuatan umat Islam ketika mana berhijrah ke Madinah untuk jadi pengajaran. Jadi tajuk kita 5 langkah kekuatan Islam mendirikan negara Madinah. Kekuatan umat Islam ada 5 langkah. Dan sepatutnya langkah ini kalau orang Islam di Malaysia buat sama-sama, buat betul-betul, sebenarnya kita boleh buat. Tetapi ketika mana kita tidak nak memartabatkan dan belum nak memartabatkan Islam bersama-sama, ya, maka yang ada seperti apa yang tuan-tuan rasa. Maaf, bukan menyalahkan, tapi mari kita sama-sama untuk bermuhasabah. Baik, tuan-tuan, kalau kita jujur menilai, Islam berdiri di kota Madinah berapa lama? Hanya 3 tahun saja. Ekonomi 5 tahun berdiri negara. Dari 5 tahun ini, apa langkah yang orang Islam buat? Metodologi apa yang orang Islam lakukan? Padahal bilangan orang Islam di Madinah bukan bilangan majoriti. Kalau dikira-kira, kalau diagak-agak, ya, kalau dikira-kira dalam 15%. Yahudi, Nasrani, Majusi dan tak beragama ada 85%. Boleh tombang ekonomi oleh orang Islam 3 tahun, boleh berdiri negara Islam 5 tahun. Kenapa kita tidak? Jangan pula Ustaz, itu Nabi. Ini bukan Nabi, dah jauh dari Nabi. Bukan begitu. Kan kita kan umatnya Nabi, kena mencontoh akhlaknya Nabi. Tidak mengatakan kita ini sahabat Nabi, tidak. Sekurang-kurangnya apa metodologi yang Nabi pakai, langkah yang bagaimana yang Nabi pakai, boleh berdiri negara Islam hanya dalam tempo 5 tahun dengan bilangan orang Islam yang minoriti. Kan begitu. Apa langkahnya? Ada 5 langkah. Mari kita bincang, mudah-mudahan jadi pembakar semangat. Ya. Tuh. Baik. Jadi pembakar semangat untuk kehidupan umat Islam di Malaysia ini. Apakah yang Nabi buat? Atau kalau tidak, apa yang Islam buat di zaman Nabi? Ya, dari sejak lahirnya Islam sampai boleh mendirikan negara di Madinah, sampai wafat Nabi, dan Islam kuat di dunia hampir 7 abad. Ini resepi. So maknanya boleh tak kalau resep ini kita pakai untuk orang Islam di Malaysia? Ana yakin boleh. Tapi kenapa faktanya 60 tahun lebih kita masih belum boleh? Kan begitu. Maknanya mungkin ada something wrong, yang kenapa kita tak boleh. Dan jawaban yang pasti yang sama, sebab kita belum nak berhijrah sama-sama. Apabila Islamnya ke depan, insya-Allah semua beres. Tetapi ketika mana benderanya ke depan, maka Islam tidak akan pernah beres. Dan ini kelemahan yang perlu kita tutupi sama-sama. Baik, mari kita bincang. Tuan-tuan, kita tahu umat Islam digambarkan dalam Al-Quran bahwasanya kita adalah umat yang terbaik. Kuntum khaira ummat. Kamu the bestnya umat. Kamu umat yang terbaik. Ukhrijat linnas, yang dikeluarkan Allah ke atas manusia. Tapi syaratnya menjadi umat yang terbaik 3. Yang pertama, ta'muruna bil ma'ruf. Yang kedua, wa tanhauna 'anil munkar. Yang ketiga, wa tu'minuna billah. Kalau orang Islam dan umat Islam ingin menjadi umat yang terbaik, 3 syarat wajib. Yang pertama, ta'muruna bil ma'ruf, ajak manusia pada benda yang baik. Wa tanhauna 'anil munkar, cegah manusia pada jalan yang mungkar. Wa tu'minuna billah, dan orang Islamnya kena yakin dengan Allah.
Dan inilah dari ayat ini umat Islam ya, di zaman Nabi boleh mendirikan negara Islam hanya dalam tempoh 5 tahun. Langkahnya ada 5 langkah. Tolong diingat, catat kalau perlu. 5 langkah berdirinya negara Islam di Madinah yang didirikan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hanya dalam tempo 5 tahun. Bilangan umat Islam hanya 15. Semua 5 tu. Kenapa kita di Malaysia ada 65% Melayu Islam, campur Cina Islam 3% lebih, campur India Islam 1.8%, dikumpul-kumpul 69.2. Tapi jujur kita mengaku ekonomi kita hanya 20%. Nampak? Ekonomi tuan-tuan Islam pegang ekonomi di negara kita ni 20%. Mereka 8%. Jauh. Sepatutnya kita lebih ke hadapan pasal kita yang kuasa. Kita yang disemuakan. Tapi kenapa faktanya tidak? Di sini yang kita kena belajar. Kita asyik duk meratip masa lalu, masa dia sampai bila-bila tak maju-maju. Kita kalau naik kendaraan kan yang dipandang kan cermin depan, cermin belakang kan sekali-sekali aja pandang, cermin belakang pandang, ini pandang. Gambarnya begitu. Jadi perasaannya sekarang apa yang patut kita buat? Sebagaimana Rasulullah SAW melakukan benda ini kepada para sahabat di Madinah. Yang pertama, langkah yang pertama yang Islam lakukan, yang Rasulullah SAW buat ya, untuk kemajuan Islam yang pertama, keilmuan. Mantapkan ilmu umat Islam di kota Mekah, akidah dengan akhlak. Tuan-tuan baca sejarah, Islam di Mekah yang ada 2 ni aja. Ibadah tak ada. Ada ibadah awal tahun 12. Solat Isra Mi'raj 11 akhir awal tahun 12. Bulan Rajab. Maknanya 11 tahun Islam di Mekah, apa yang ada? Hanya akidah dengan akhlak. Nampak? Mantap akidahnya, cantik akhlaknya, beres. Dan ini yang modal kita belum ada. Iman kita masih goyang, akhlak kita pun ya boleh tahan juga. Nampak? Tuh, akidah kita yang paling kuat, sabaran akidah umat Islam akhir zaman ni, inna likulli ummatin fitnatun wa fitnatu ummati al-mali wal jah. Umat aku yang paling akan menggugurkan akidah kita ni 2 saja. Ini cabaran akidah orang Islam yang paling dahsyat, yang kebanyakan Nabi gambarkan gagal dalam menanganinya. Ini al-mal wal jah. Harta benda, pangkat jawatan. Pangkat jawatan gelong kita. Duit punya pasal, kelabu mata. Ini akidah orang Islam yang paling banyak gagal. Nabi dah sebut dah. Umat aku yang paling tercabar akidahnya dalam menjalani hidup 2 saja. Kita tidak akan tanggalkan agama kita, tapi kadang-kadang gugurnya nilai keimanan akhlak kita karena ini. Tuan-tuan boleh tengok sendiri. Nampak kata nampak? Tak nampak? Butalah kita. Aduh. Oh, bukan main. Dulu hebat bukan main, semacam je hebat tu. Sekarang senyap aje. Itu yang pertama. Fase Nabi mendirikan negara Islam di Madinah adalah fase keilmuan. Mantapkan ilmunya, akidah dan akhlaknya, barulah jalan yang lain. Dan ini sekarang kita tengah berjihad ekonomi. Harga pula sudah turun, mata dah kelabu balik. Aduh, murah pula orang kafir punya barang ni. Orang Islam mahal pula, dah goyang balik. Nampak? Baru ke situ dah iman tu dah goyang. Mari kita belajar bagaimana proses berdirinya negara Islam di Madinah yang Nabi ajarkan, yang Islam ajarkan. Baik, ya. Itu yang pertama. Yang kedua, apakah yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ajarkan untuk jadi garis panduan di dalam kehidupan kita umat Islam akhir zaman? Yang kedua,
yang Nabi ajarkan kepada kita lepas perintah hijrah turun di dalam surah At-Taubah ayat 20. Alladzina amanu wa hajaru wa jahadu fi sabilillahi bi amwalihim wa anfusihim a'zamu darajatan 'indallah ulaika humul faizun. Dan orang-orang yang beriman, orang-orang yang berhijrah dan orang-orang yang berjihad di jalan Allah, a'zamu darajatan, semulia-mulianya, setinggi-tingginya derajat di sisi Allah. Ulaika humul faizun, dan mereka akan beroleh kejayaan dan kemenangan. Seolah-olah ayat ini beritahu, kamu nak menang, kamu nak berjaya, kamu kena hijrah. Ketika mana orang Islam tak nak berhijrah, kita tidak, dan masih belum lagi berjaya. Padahal kita sudah diberi kejayaan oleh Allah 62 tahun. Boleh faham tuan-tuan? Kena faham. Kita tidak berbicara tentang yang lain. Dan inilah pengajaran yang paling berharga, yang amat berharga. Selagi orang Islam masih ditakut lama, masih cara lama, tak kemana kita tuan-tuan. Mereka sudah laju ke hadapan, kita masih begini saja sesama sendiri. Dan itu fakta realita yang kita kena terima. Tapi jom kita berubah. Hijrah adalah sejarah yang umat Islam boleh berubah hanya dalam tempoh 5 tahun, boleh berdiri negara Islam di Madinah. Bilangannya hanya 15%. Itu langkah yang pertama. Langkah yang kedua, lepas mantap akidahnya, cantik akhlaknya, langkah yang kedua, ukhuwah, jalinan persaudaraan. Tuan-tuan kena ingat, ketika Nabi berhijrah ada 2 kelompok Islam, namanya Ansor dan Muhajirin. Dibagi 2. Orang Islam Mekah, Muhajirin 10%. Orang Islam Madinah namanya Ansor 5%. Tapi Nabi seawal hari kedua datang ke Madinah terus begini, mari. Sekarang kamu berdua nih, kamu persaudarakan. Tolong. Ada senarai berpuluh-puluh nama yang disenaraikan oleh Nabi untuk dipersaudarakan. Tuh. Nabi persaudarakan mereka. Walaupun Mekah Madinah, walaupun sama-sama Arab, tapi jelas berbeda. Pantang larang disaingi, memang perang saja. Tapi Nabi datang ke Madinah, terus siap. Senyap semua. Ketua-ketua sukunya, pemimpin-pemimpin kaumnya dipersaudarakan oleh Nabi. Contoh, ambil satu contoh. Bagaimana Nabi mempersaudarakan Abdurrahman bin Auf dengan Sa'ad bin Rabi'. Banyak contohnya, sejarahnya terlalu panjang kita bincang. Satu saja. Ketika Nabi mempersaudarakan Abdurrahman bin Auf dengan Sa'ad bin Rabi'. Sa'ad, Abdurrahman kesini. Kamu berdua sekarang aku ikatkan dalam ukhuwah Islamnya, dalam ikatan persaudaraan Islam. Sami'na wa ata'na ya Rasulullah. Silakan, kamu berjanji dua-dua apa yang kamu nak cakap. Dia pun duduk. Apa Nabi cakap? Apa dia cakap? Wahai saudaraku Abdurrahman, mulai hari ini ya, aku dipersaudarakan oleh Rasulullah dalam ikatan persaudaraan Islam. Maka aku berjanji demi Allah, demi engkau ya Rasulullah, aku memiliki banyak harta kekayaan di kota Madinah. Sa'ad bin Rabi' adalah orang kaya Madinah. Abdurrahman bin Auf orang kaya Mekah. Dan aku berjanji 50% harta kekayaan yang aku miliki aku akan berikan kepada saudara aku sekarang juga. Tuh. Tuan-tuan baru kenal 2 hari nak bagi separuh harta. Tuan-tuan boleh tak bagi harta dengan adik-beradik kita? Tak mampu. Nih namanya ukhuwah Islamiyah, tuan-tuan. Dan aku berjanji aku memiliki banyak ternakan apa semua. Dan yang keduanya, aku mempunyai 2 orang istri. Dan aku akan ceraikan salah seorang istri yang aku cintai keduanya untuk aku berikan kepada saudara aku Abdurrahman bin Auf. Nampak? Abdurrahman, silakan pilih mana istri yang berkenan di hati kamu. Memberikan makna kepada kita atas sebab persaudaraan semua masalah boleh diselesaikan.
Kenapa kita sama-sama saudara, tapi kita tak boleh selesai? Karena kita lebih pentingkan kepada keduniaan berbanding kita pentingkan ukhuwah dan persaudaraan. Ini yang membezakan kita. Innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhwaykum fattaqullah. Sesama orang beriman adalah saudara. Mari saling memperbetulkan persaudaraan kamu yang landasan adalah iman dan takwa kepada Allah. Nabi Al-Quran dah bagi tahu dah. Apapun permasalahan kita, sama-sama Islam adalah saudara. Mari saling memperbetulkan, bukan saling menyalahkan, bukan saling menghinakan, bukan saling berbalah. Ini yang kita nampak. Al-Islamu ya'lu wa la yu'la. Islam adalah tinggi dan tidak ada yang lebih tinggi agama melainkan Islam. Tetapi al-Islamu mahjubun bil muslimin. Orang Islamnya rendah, hina, kan orang Islam sendiri yang menghinakan. Contoh. Ramai orang Melayu sana kata, orang Melayu ini bodoh, pemalas, semua. Allahu Akbar. Kamu ni Melayu, cakap orang Melayu macam tu. Tidak semua orang Melayu begitu, tapi itulah yang mereka cakap. Dan inilah yang orang British dulu cakap pada kita. Sekarang inilah yang sekarang orang kita pun benda yang sama. Boleh faham kata tuan-tuan? Ini yang kita cakap. Orang di sini sama dia cakap, engkau ni siapa? Tidak ada kaum lain yang membodoh-bodohkan kaum sendiri. Hanya orang kita sendiri yang membodoh-bodohkan kaum kita sendiri. Macam mana kita nak maju? Karena kita sendiri yang menjahanamkan diri kita sendiri dengan istilah-istilah yang dikeluarkan sendiri. Ya. Dan ini yang perlu kita hindarkan sekarang. Selagi mana mentaliti macam ini, tidak akan kemana kita hebat, tuan-tuan. Nampak? Tuan-tuan tengok macam mana sejarah Islam dulu. Melayu hebat, bergabung dengan Utsmaniyah dulu. Nak melawan polis, kita pula Allah. Terbalik, tuan-tuan. Tuh bagaimana persaudaraan Islam di Madinah. Nabi bina seawal hari kedua Nabi datang ke Madinah, mari kita bersaudara. Walaupun Mekah Madinah dua Islam yang berbeza, tapi karena persaudaraannya dia boleh sama. Kita sama-sama satu bangsa namanya Melayu, tetapi ketika mana benderanya berbeza, kita jadi berbeza. Adakah bendera lebih penting daripada agama? Di sini yang membezakan kita. Bukan salah kita berbeza, berbalah itu yang salah dalam kita berbeza. Kan begitu, tuan-tuan. Mari. Sudah bukan zamannya kita, tuan-tuan. Ya. Ini yang kedua. Oke, mantapkan ilmu akidah dan akhlaknya, ikatkan persaudaraannya. Yang ketiga, apakah langkah yang Islam buat? Apakah langkah yang Nabi buat untuk mendirikan negara Islam di Madinah dalam tempo yang paling singkat, 5 tahun? Langkah yang ketiga, emarahkan rumah Allah. Seawal hari yang kelima, Nabi minta tolong buat masjid. Tuan-tuan yang pernah pergi haji, tuan-tuan yang pernah pergi umrah, Masjid Quba itulah saksi dan bukti yang itulah Nabi pernah buat hari kelima datang ke Madinah. Nabi minta buat ibadah, buat masjid. Nabi tidak minta mana istanaku, mana rumah banglaku, tak. Nabi minta mana rumah ibadahnya. Untuk apa? Nak mempersatukan orang Islam Mekah dan Madinah yang sudah dijalinkan seawal hari kedua. Tuan-tuan baca sejarah. Tuh. Dan semua orang Madinah nyambut. Tanah saya, tempat saya, buat masjid ya Rasulullah. Tidak. Nanti tidak adil. Biar unta saja yang cari tanah di mana untuk berhenti, di situ akan buat masjid. Apa? Akhirnya terpilihlah tanahnya kebun kurma milik seorang anak yatim, Abu Ayyub Al-Ansari. Itulah Masjid Quba yang tuan-tuan pernah ziarahi ketika haji umrah. Itulah saksi. Maknanya di sini nak membina kekuatan umat. Ingat, di sini inilah yang hakikatnya. Laungan takbir bukan PWTC. Laungan takbir bukan dalam stadium. Laungan takbir bukan dalam padang. Laungan takbir yang hakikat ketika umat Islam menghadap arah kiblat, angkat kedua tangan, menyebut kalimat Allahu Akbar. Nih original takbir. Berapa kekuatan orang Islam, tuan-tuan? Anda 24 tahun berdakwah. Maaf kalau Anda punya reason salah. Purata kekuatan orang Islam di satu-satu rumah Allah sebulan, tuan-tuan, tiap hari, maaf,
purata kehadirannya hanya 1/5%. Anda tidak tahu, mungkin EJK boleh jawab. Kekuatan umat Islam di Malaysia yang boleh mengemarahkan masjid dan surau di satu Korea, bilangannya purata, maknanya lebih kurang 1/5%. Adalah 5% ke atas, tapi sudah jarang-jarang. Anak tanya, kalau Jumat tak boleh jadi ukuran, Jumat tak boleh. Subuh berjamaah itu yang paling standard jadi ukuran. Anak tumpang tanya dengan EJK ni, agak-agak yang boleh mengemarkan surau Nurul Hidayah subuh ni dengan ahli Korea, dengan yang datang ni agak-agak berapa persen? Boleh jawab? Lebih kurang aja. Macam mana Islam akan la islama illa bijamaah. Islam tidak akan kuat, Islam tidak akan hebat, Islam tidak akan menang bermulanya dengan berjamaah. Tuan-tuan datang seminggu sekali. Allah, nak kata Kristian nanti tuan-tuan marah. Tapi ibadah kita sebiji, macam mana orang seibadah datang ke masjid hanya seminggu sekali. Ya Allah, ya Rabbi, menung kan itu kan. Melaung hebat, tetapi rumah Allah masih kosong. Tak akan kemana-mana kita punya jawaban. Bukan salah, mari kita ubah. Inilah formula kenapa Islam boleh berdiri di negara Madinah. Ini formula yang Nabi buat. Yang ketiga, tuan-tuan baca sejarah. Kenapa Nabi hari kelima minta buat masjid? Pasal apa? Nak membina kekuatan Islam yang sudah dipersaudarakan. Dengan apa? Dengan cara menghadirkan diri, mengemarkan diri di rumah Allah. Innama ya'muru masajidallahi man amana billahi wal yaumil akhir. Orang-orang yang boleh mengemarkan rumah Allah adalah orang yang mantap imannya kepada Allah dan yang selamat di akhirat. Walam yasha illallah, dan tidak ada rasa takutnya kepada manusia melainkan hanya takut kepada Allah. Tuh, asa ayakun, mudah-mudahan kamu akan diberi hidayah oleh Allah. Nak kita bersatu hati, mudah saja. Seberapa ramai rumah Allah, di situ tempat bersatunya hati orang Islam. Tuh, Nabi buat. Dan ini kita masih belum standard ISO-nya Allah. Kalau tadi EJK jawab 5% saja orang kita. Belum. Hari ini bukan jadi ukuran, tuan-tuan. Yang jadi ukuran dua. Ittaqu sholatul bardain. Takutlah kamu, jagalah kamu dua solat yang berat dilakukan oleh orang-orang munafik. Solat asar berjamaah dan solat subuh berjamaah. Asar berjamaah orang sibuk bekerja, subuh berjamaah orang masih lena tidur, tuan-tuan. Kalau tuan-tuan dapat jaga dua solat ni, itulah tanda kemunafikan kita akan hilang di dalam pandangan Islam. Tuh, berapa kerat? 5% saja. Kemana yang 95%? Ya. 3. Yang keempat, apakah langkah yang Islam lakukan untuk mendirikan negara Islam di Madinah dalam peristiwa hijrah? Langkah yang keempat adalah langkah pemantapan ekonomi. Seawal minggu yang kedua, Nabi round pasar orang Yahudi, orang Nasrani. Kata apa? Bukan begini cara kita berekonomi, bukan begini cara kita berniaga. Nabi round lagi pasar orang Nasrani, bukan begini. Jom kita buat ekonomi cara kita sendiri. Kita mantapkan ekonomi cara kita sendiri. Dan tuan-tuan, hasilnya membuktikan 3 tahun Islam bertapak di bumi Madinah. Ekonomi Madinah yang berabad-abad lamanya dipegang oleh orang Yahudi Nasrani, ditumbangkan orang Islam hanya dalam tempoh 3 tahun. Boleh bayang tuan, Islam hanya 15%. Kenapa kita yang Islam ada 69.2% campur dengan Cina Islam, dengan India Islam, Melayu Islam ada 65.7%. Kenapa kita punya ekonomi hanya sekian saja, tuan-tuan? Jauh. Tidak perlu menyalahkan masa lalu, tidak perlu menyalahkan orang kafir. Di mana silap salahnya kita, mari kita berbaiki sama-sama. Dan jadikan tonggak sejarah hijrah ini untuk kita lebih ke hadapan, jangan pandang masa lalu. Kan begitu. Apa sekurangnya profesional kita? Apa sekurangnya kepakaran-kepakaran kita? Tapi di mana profesional kepakaran ketika mana tidak bersama-sama, kita tidak akan kemana-mana. Pasal ibadah adalah tonggak kekuatan kita. Dan kita masih belum standard ibadah kita, tuan-tuan. Itu pasal, tuan-tuan, kalau betul Anda sebut dengan kawan-kawan,
Kalau betul BMF ini keluar dari hati, insya Allah akan istiqomah. Tapi kalau BMF ini by Muslim First keluar daripada kemarahan, emosi, benci, tidak akan mungkin kita istiqomah. Anak cakap, kita tunggu dan lihat. Sekarang kita tengah berjalan terus. Nabi mengajar BMF, tuan-tuan, seawal minggu yang kedua. Anda bagi tahu dengan tuan-tuan, Nabi mengajar BMF kepada para sahabat seawal minggu yang kedua. Tengok cara mereka berekonomi, tengok mereka. Nabi kata apa? Bukan begini cara ekonomi kita, bukan begini cara kita. Jom kita buat sendiri. Pakar ekonominya 3. Sa'ad bin Rabi', Abdurrahman bin Auf, Utsman bin Affan. Boleh melingkupkan ekonomi Yahudi, sosial masyarakat Yahudi yang sudah beratus-ratus tahun mereka pegang sekuat-kuatnya. Boleh tombang hanya dalam tempo 3 tahun. Yang Islamnya hanya 15%. Ini namanya muhasabah. Kan begitu, tuan-tuan. 4. Mantap ilmu akidah akhlaknya, ikatkan persaudaraannya, bina kekuatan ibadahnya, mantapkan ekonominya, dan yang kelima, penguasaan politik. Apa caranya? Nabi buat perjanjian. Perjanjiannya namanya Piagam Madinah. Perjanjiannya namanya Perlembagaan Madinah. Dalam bahasa Arabnya perjanjian namanya Dustur Madinah. Ada 47 pasal. Ada 47 undang-undang. 23 pasal mengatur orang Islam pada orang Islam. Dan 20 pasal orang Islam mengatur kepada orang luar Islam. Tapi semua pasal 47 semua menang orang Islam. Mereka walaupun kuat, peratusannya banyak, mereka terpaksa akur dengan apa yang Islam buat. Dan Nabi mengisytiharkan diri, saya menjadi raja, saya menjadi presiden, saya menjadi perdana menteri, saya menjadi sultan, saya menjadi agung yang pertama di Madinah. Mereka terpaksa akur. Islam di sana hanya minoriti saja, tuan-tuan. Dan yang lebih hebatnya lagi, pemimpin-pemimpin Madinah semuanya orang Mekah. Orang Madinah tidak tersinggung, orang Madinah tidak gaduh, tuan-tuan. Nabi memimpin Madinah 5 tahun. Wafat Nabi. Naik Umar. Umar orang Mekah memimpin Abu Bakar. Abu Bakar memimpin Madinah 2 tahun. Abu Bakar wafat, naik Umar. Umar memimpin Madinah 10 tahun. 5 campur 2 campur 10. Umar wafat, naik Utsman. Utsman memimpin Madinah 16 tahun. Utsman wafat, naik Ali. Ali memimpin Madinah 6 tahun. 5, 2, 10, 16, 6. Berapa tu, tuan-tuan? Ya? Mana dia? 5 campur 2, 7. Campur 10, 17. Campur 16, 32. Campur 6, 38. Ali wafat, naik Muawiyah bin Abu Sufyan 18 tahun. 38 campur 18, 56. Naik wafat Muawiyah, naik Umar bin Abdul Aziz 8 tahun. Barulah orang Madinah ambil. Pernah gaduh kata? Marah kata? Tak ada. Orang Madinah bodoh kah? Pemimpin semua diserahkan pada orang Mekah. Tapi atas sebab ni beres. Kita je pagi petang siang malam bergaduh je sama sendiri. Macam mana kamu nak ukir rakyat, macam mana kamu nak mikir umat, sedangkan kamu bergaduh sesama sendiri. Nampak tak nampak, tuan-tuan? Kita hanya jadikan mangsa kepada perbalahan orang-orang yang di atas kita. Nih, mari tuan-tuan, Islam ada kekuatan. Di Malaysia kita ada kekuatan dari segi kuantiti, tapi kita belum ada kekuatan dari segi quality. Islam sudah jumlah ada 69.2%, tapi kekuatan kita masih 20% lebih saja, tuan-tuan. Bukan saling menyalahkan masa lalu, bukan kita salahkan orang kafir. Di mana kelemahan kekurangan kita? Ini yang kita kena perbaiki sama-sama, belajar dengan hijrah. Ada satu hamba Allah, dia angkat tangan, Ustaz, mana boleh dibanding-bandingkan orang Islam zaman sekarang dengan Islam zaman Nabi? Memanglah zaman Nabi ada wahyu. Allah, nak menung. Perempuan lah. Anak cakap, Kak, kalau kita nak belajar dengan sejarah Islam, nak belajar dengan siapa?
Kalau anda sebut Nabi macam ni boleh mendirikan, kita tak boleh mendirikan sebab macam ni. Dia kata, mana boleh dibandingkan, itu Nabi Ustaz. Kita ni jauh dari Nabi. Ana jawab, kalau kita tak nak belajar dengan Nabi, nak belajar dengan siapa? Bukankah Quran sebut, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah. Rasul adalah suri tauladan yang terbaik. Liman kana yarjullah, bagi orang yang nak bertemu Allah, wal yaumil akhir, bagi orang yang nak selamat akhirat, wa dzakarallaha katsiran, dan ingatan yang banyak. Tapi tak apa, kalau akak tak nak contoh Nabi, akak contoh Sri Lanka dan akak contoh Turki. Maksud Ustaz, okey kak, akak tahu tak Sri Lanka? Mungkin ada orang Sri Lanka di sini, tolong betulkan kalau anda silap nak bagi dia punya statistik. Orang Islam Sri Lanka hanya 9.7%. Orang Buddha ada 69.8. Hindu Tamil Elam tu 7.1. Kristian 5.2, 4.3 lain-lain agama. Tapi tuan-tuan, orang Islam Sri Lanka memegang kuasa ekonomi negara 60%. Islam tak sampai 10%. Anda tanya orang yang pergi di sana, di mana kekuatannya? 3 saja kekuatan hijrahnya Rasulullah yang dipraktekkan oleh orang Islam di Sri Lanka. Yang pertama, kekuatan ibadah. Sembayang duha macam sembayang wajib. Sembayang wajib macam sembayang Jumat. Sembayang Jumat sampai 2 kali pusingan. Tak cukup tempat. Betul disebut la islama illa bijamaah. Islam tidak akan kuat bermula dengan berjamaah solat. Tuan-tuan jaga sekarang. Tuan-tuan solat, tuan-tuan takat mana sekarang? Nah, Islam kuat selagi tuan-tuan tidak menjaga rumah Allah. Intang surullah yang surkum wa yakhdhulkum faman dzalladzi yang surkum. Kalau kamu martabatkan agama Allah, kamu martabatkan Islam di dalam kehidupan kamu, Allah akan angkat derajat kamu. Tapi kalau kamu hinakan agama Allah, Allah akan pijak kamu di bumi kamu yang ijak-ijaknya sendiri. Nampak? Quran sudah bagi dalil kepada kita, tapi kita buat je. Nampak tak? Mari tuan-tuan. Tuh. Ana yang terkejut, ya, orang Sri Lanka itulah. Yang kedua, di mana kekuatan mereka? Kekuatan ilmu. Kalau ada majlis ilmu yang datang beribu tuan-tuan, di sana ada 2 mazhab, Hanafi, Syafi'i. Tapi ketika majlis ilmu tak kira mana-mana mazhab, semua imarah sama-sama. Nampak? Mana semangat nak memberdayakan Islam dari segi pemikiran memang cukup maju. Tuan-tuan, ana boleh cakap tuan-tuan, 24 tahun ana berdakwah, kehadiran orang Islam dalam majlis ilmu 1% kadang-kadang tuan-tuan. Sembayang tu dah cantik, dah tu 3 saf. Lepas saja sembayang, semua sunat aja tinggal 5-6 orang aja, tinggal 15 aja tuan-tuan. Tak tahulah suruhnya tak tahu. Itu yang ana rasa tuan-tuan. Dah cantik dah sembayang maghrib tu dah 3-4 saf tuan-tuan. Banyak nih datang, alhamdulillah lah. Datang saya ustaz naik aja ke atas meja saja. Tengok, cari tiang tu, cari tiang sandok. Lepas Isya ada lagi 2-3 saja. Kemana tu pergi tu tuan? Padahal di rumah tak ada apa. Kita kurang minat dengan ilmu Islam. Tak akan kemana tuan-tuan. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma. Allah mengangkat manusia karena imannya, karena ilmu agama yang dimilikinya. Kita masih banyak orang Islam yang jahil agama, tapi kita tidak mau belajar ilmu agama. Kadang-kadang dibeli ilmu, kadang-kadang dilawan balik. Alah, ustaz pun belum tentu betul. Tu nampak. Dia flat dah situ. Yalah, kalau ustaz tak betul, yang baru start lagi tak betul, ustaz tak betul dah. Yang start lagi tak betul tu. Nampak? Tuh, tapi itulah. Dan yang ketiga, kekuatan persaudaraan. Tuan-tuan, orang Islam Sri Lanka ada 3 parti politik. Tetapi ketika berbicara Islam, itu parti ke tepi, Islamnya yang ke depan, bersama-sama. Hebat. Oke, tuan-tuan nak contoh satu lagi, Turki. Tuan-tuan boleh pergi Turki. Turki sekarang dipimpin oleh seorang pemimpin namanya Recep Tayyip Erdogan. Baru 10 tahun, tuan-tuan, beliau memimpin Turki. Lihat, sebelum Recep Tayyip Erdogan memimpin Turki, ekonominya begini, tuan-tuan. Tapi ketika Recep Tayyip mengisytiharkan, saya bawa Islam sebagai basic dalam negara Turki sekarang. Tengok ekonomi sekarang dia. Dan sekarang Turki menjadi negara G20 hanya dalam tempo 9 tahun.
Kalau dulu rakyat Turki banyak yang merempat di Eropa, menjadi buruh kasar di Eropa, sekarang orang Eropa tabik spring dengan Turki dalam tempo 9 tahun. Nampak? Melayu Islam di Malaysia sudah membawa negara kita 62 tahun. Ketika mana Islam tidak dikedepankan, ini yang kita dapat sekarang. Tidak perlu menyalahkan masa lalu, jom kita tatap masa depan yang lebih baik. Tuh. Dan kena ingat tuan-tuan, ya, sekarang kita tengah ada persaingan. Walau bagaimanapun, Islam mesti kena kehadapan. Tuh, ada satu lagi hamba Allah, anak ceramah macam ni, angkat lagi tangan. Ustaz, Malaysia tak akan terjadi lagi Ustaz. Malaysia ada perlembagaan yang memihak pada orang Islam dan ada sultan-sultan yang berkuasa untuk menjaga Islam. Saya katakan, syukur alhamdulillah. Ada perlembagaan, ada sultan-sultan. Tapi akan tahu tak sejarah? 6 negara Asia Tenggara dulu adalah Islam. Coba baca sejarah. Dia nak juga, coba Ustaz sebut. Okey. Filipin. Kalau ada orang Filipin. Filipin dulu ada negeri Islam besar namanya Mindanao. Ketika mana kerajaan pusatnya di bawah orang-orang Kristian. Tengok orang Mindanao sekarang jadi apa tu? Apa sekuatnya perlembagaan Islam di Mindanao dulu? Hebat. Tombang. Sekarang siapa yang? Thailand. Mungkin ada orang Thailand di sini. Thailand, selatan Thailand. Negeri-negeri Islam dulu kuat. Ada Yala, ada Petani, ada Songkla, ada Narathiwat. Atau mungkin negeri-negeri lain. Bersatu. Macam Malaysia lah. 14 negeri dipimpin oleh Sultan. Tapi ketika mana yang memimpin adalah bukan orang Islam. Sekarang macam mana dengan orang selatan Thailand? Masih bangga kita dengan persembahan, masih bangga kita dengan apa yang ada. Alhamdulillah, syukur. Mudah-mudahan ini jadi backing terakhir. Tapi anytime kita boleh tombang. Cambodia. Tuan-tuan baca sejarah Cambodia 4 abad yang lalu. Ada kerajaan Islam besar namanya Champa. Tetapi ketika mana orang-orang Islamnya lena tuan-tuan. Champa tersepit di tengah-tengah antara Cambodia dengan Vietnam. Sekarang bagaimana Islam di Champa? Tercampak tuan-tuan. Perasaan tak tuan-tuan tiap tahun ustaz-ustaz kalau raya haji, mari korban. Pergi ke mana? Apa sih dulu hebatnya orang Champa tuan-tuan? Mantap. Bahkan Islam datang ke Nusantara, datangnya dari sana. Sekarang apa jadi dengan saudara kita? Naik lagi satu. Tuan-tuan baca macam mana sejarah Myanmar, Burma dulu namanya. Ada 2 negeri besar di Burma dulu, namanya Rakhine dengan Rohingya. Bagaimana saudara kita di Rakhine dengan Rohingya? Last, Singapura. Ada negeri Islam dulu namanya Temasek. Ketika mana British bawa pekerja Cina dengan India, sumbat. Sekarang bagaimana? Sultannya tercapak ke Melaka, meninggal di Melaka. Sekarang siapa yang pegang? Hanya tinggal 3 negara saja. Indonesia, Malaysia, Brunei. Kalau kita tidak berhati-hati, mungkin sejarah lama akan berulang kembali. Mari tuan-tuan, kalau betul apa yang kita buat adalah demi Islam, untuk Islam, insya Allah Allah akan beri kita istiqomah. Tapi kalau kita buat hanya tekat marah, kita benci pada orang kafir, garanti tidak akan ada istiqomah. Al-amalu ala qadri niyatim. Amal tuan-tuan dinilai apa niat yang ada pada diri tuan-tuan sekalian. Itu saja ukurannya. Anda tidak tahu nak menilai apa, tapi jom bajar kita, didik anak istri kita untuk cerewet membeli barang. Kenapa? Man lam yahtamma ala ummati falaysa minni. Siapa yang tidak pentingkan tentang urusan orang Islam, kamu bukan umat aku. Nah, marahnya Nabi tuan-tuan. Banyak nada-nada sumbang di luar sana. Tak payahlah, sudahlah apa yang ada. Tidak. Karena ini adalah hak orang Islam untuk orang Islam. Jadi tuan-tuan, itulah sekadar perkongsian yang dapat Anda sampaikan pada pertemuan kali ini. Mudah-mudahan walaupun serba ringkas, mudah-mudahan padat isinya dan menjadikan sedikit motivasi pada tuan-tuan sekalian. Mari teruskan apa yang Islam nakkan pada kita. Kita niatkan kita nak martabat Islam. Kenapa tuan-tuan? Karena sebulan tuan-tuan kalau beli barang RM500 sebulan tuan-tuan beli barang dapur, maknanya duit orang Islam akan bergulir. Cash flow orang Islam di negara kita 10 bilion. Ada satu kajian orang UKM, 10 bilion tuan-tuan yang duit tuan-tuan belanjakan, 8 bilion masuk ke kantongnya mereka. Yang balik kantong orang Islam hanya 2.3 bilion saja.
Sedar tak sedar tuan-tuan? Anda tak sedar, Anda baru 3 hari lalu baru sedar. Allahu Akbar. Betul rupanya. 19,7 juta orang Islam di Malaysia beli barang di luar orang Islam, maknanya duit orang Islam akan balik kepada mereka 8 bilion. Kita 2 bilion lebih pun dah heboh tuan-tuan. 8 bilion tuan-tuan tiap-tiap hari tuan-tuan bagi dengan mereka tanpa tuan-tuan sedar, tanpa tuan-tuan perasan. Jadi kalau sekarang kita nak bermula apa yang sekarang tengah bermula, teruskan. Kalau itu betul untuk Islam, untuk kekuatan kita orang Islam, insya-Allah rahmat berkat akan diturunkan kepada kita. Kalau dia kata, tak kisah, tak endah, tak apalah tuan-tuan, itu hak tuan-tuan. Tetapi Nabi sebut, malam yahtama bi amril muslimin falaysa minni. Siapa yang tidak pentingkan urusan sesama orang Islam, kamu bukan umat aku. Itu gambaran kita. Terpulanglah pada tuan-tuan. Pilihan ada di tangan kita. Niat pada diri kita masing-masing. Al-amalu ala qadri niyatim. Amal tuan-tuan dinilai Allah apa nawaitu kita. Semuanya urusan pribadi. Tapi anak ini motivasi, ini Islam, ini orang Islam, ini langkah Islam. Allahu a'lam. Tidak perlu ada soalan, paham tak paham, buat paham semua.